Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Nur Zamri dalam berita semasa edisi Rabu. Baik, kita mulakan dengan perkembangan ini. 5 nelayan warga Myanmar bersama 2 bot fiber ditahan maritim Malaysia petang kemarin. Pengarah Maritim Kuala Kurau, Komander Maritim Muhammad Najhan Azman Hamid berkata, kedua-dua bot terbabit dikesan melakukan aktiviti perikanan. 5 nelayan yang berumur 13 hingga 41 tahun yang dan merupakan pemegang kad UNHCR. Pemeriksaan lanjut ke atas dokumen mendapati kedua-dua bot terbabit memiliki lesen yang sah namun tidak diusahakan sendiri oleh pemilik dan tiada kebenaran menggunakan kru warga asing oleh Ketua Pengarah Perikanan Malaysia. Kesemua nelayan, bot dan peralatan merangkap ikan ditahan serta dibawa ke JT Zon Maritim Kuala Kurau untuk tindakan lanjut. Kes disiasat di bawah Seksyen 6-1-C Akta Migrasi 1969, Palang 63 dan Seksyen 8-B Akta Perikanan 1985. Lebih 40,000 pengunjung dijangka memeriahkan showkes Satu Daerah Satu Industri SCSI Madani Peringkat Kebangsaan yang dijadualkan berlangsung di Pusat Dagangan Antarabangsa Melaka MITCI Keroh. Showkes bermula Jumaat ini hingga Ahad bakal menempatkan 145 usahawan dengan pelbagai produk dari seluruh negara. Esko Pembangunan Usahawan, Koperasi dan Hal Ehwal Pengguna Negeri, Dato' Alexia Xu Chin berkata, pelbagai aktiviti disediakan sepanjang 3 hari program berlangsung termasuk jualan rahmah, jualan agro madani dan jualan aneka rasa. Katanya platform yang disediakan memberi peluang kepada usahawan terlibat meningkatkan keupayaan mereka ke peringkat yang lebih tinggi. Beliau berkata demikian selepas bersiaran di Konti Melaka FM. Pengunjung yang hadir juga boleh merasai pelbagai makanan setiap negeri melalui jualan aneka rasa dengan setiap negeri akan membuat 3 jenis makanan masing-masing. Showcase SDSI Madani akan dirasmikan Yang di-Pertuan Negeri Melaka, Tun Muhammad Ali Muhammad Rustam. Sebanyak 21 buah sekolah menengah sekitar Iskandar Puteri Johor yang melibatkan golongan pendidik menyertai projek River Rangers Iskandar Puteri rendah karbon di Sungai Melana Taman Pulai Utama. Projek siri kedua itu sebagai pendedahan kepada komuniti terutama dalam kalangan pendidik tentang kualiti air serta kebersihan sungai. Ketua projek River Rangers Dr. Muhammad Arif Ahmad Nazri berkata, kesemua peserta didedahkan dengan 3 elemen seperti fizikal, kimia dan biologi untuk melihat tahap kualiti air. Ia merupakan antara 26 projek yang menerima geran komuniti Iskandar Puteri Rendah Karbon 3.0 sebanyak RM21,000 daripada Majlis Mandiri Iskandar Puteri bersama Iskandar Regional Development Authority IRDA, UTM, Jabatan Pendidikan Negeri Johor dan SWM Environment. Rata-rata peserta yang melihat program yang dilaksanakan adalah inisiatif baik yang memberi pengetahuan kepada komuniti. Baik, sedikit perkembangan luar negara. Angka kematian akibat kebakaran di sebuah majlis perkahwinan di wilayah Nineveh, Iraq meningkat kepada 119 selepas lebih 20 orang maut akibat melecur teruk. Bapa pengantin perempuan antara mangsa yang terkorban. 8 orang telah dikebumikan di daerah Al-Hamdaniyah, timur Bandar Mosul pada awal Selasa. Suruhanjaya penyiasatan yang ditubuhkan untuk menyiasat punca kebakaran telah membuat kesimpulan bahawa ia adalah satu kemalangan. Menurut Kementerian Dalam Negeri Iraq, ramai tetamu meninggal dunia kerana pintu kecemasan di Dewan Perkahwinan telah ditutup. 14 orang dan pemilik Dewan Perkahwinan berkenaan telah ditahan untuk membantu siasatan. Peru memutuskan untuk melanjutkan tempoh darurat selama 60 hari di kebanyakan kawasan berikutan cuaca ekstrim yang disebabkan oleh El Nino dan hujan bermusim. Menurut dekri yang diterbitkan, langkah kecemasan yang terpakai untuk 855 daerah bertujuan untuk terus melaksanakan langkah dan tindakan segera. Ia juga perlu bagi mengurangkan risiko sedia ada yang ditimbulkan oleh fenomena iklim yang dikenali sebagai El Nino. Lanjutan tempoh darurat bermula 7 Oktober telah diluluskan berikutan laporan daripada Institut Pertahanan Awam Negara yang memberi amaran tentang bahaya yang akan berlaku akibat hujan lebat. Sekian berita semasa. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.